بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba. Alhamdulillah. Syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Allah Tuhan Rabbul Jalil. Allah yang telah menciptakan kita. Allah yang wujud, Allah yang ada. Allah yang adanya sebelum adanya sesiapa. Allah yang sejak azali sudah ada. Allah yang wujud tidak bertempat. Wujud bila makan. Ya, wujudnya Allah itu tidak bertempat. Allah tidak di langit, Allah tidak di bumi, Allah tidak di atas, Allah tidak di bawah. Allah itu tidak di kiri, Allah itu tidak di kanan, Allah tidak di hadapan dan tidak di belakang. Kerana apa? Kerana itu semua adalah makhluk. Bahkan tempat itu sendiri adalah makhluk yang Allah ciptakan. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia itu tidak memerlukan makhluk, tidak memerlukan tempat. Ya, kerana wujudnya, adanya dia tidak seperti wujudnya kita makhluk ini. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul yang ummi, yang mulanya tidak tahu membaca dan menulis, tetapi Allah Subhanahu wa taala mendidik dia menjadi manusia yang mulia sehingga ke hari ini dengan perjuangannya, dengan keikhlasannya, dengan kehebatannya menyampaikan risalah Allah, kita semua menjadi umat Islam. Kita semua hari ini merasa nikmat beriman dan Islam. Kalau tanpa usaha-usaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkin tak tahulah apa nasib kita. Mungkin kita juga lahir-lahir tidak beragama Islam. Mungkin kita juga lahir-lahir berada di dalam golongan mereka-mereka yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, saudara-saudari yang dikasih sekalian, inilah nikmat besar dalam hidup kita, nikmat beriman dan Islam. Jadi, terima kasih kerana masih setia mengikuti Jazbah Channel. Pada kali ini, saya yakin anda semua hebat, anda semua sihat-sihat, anda semua berkeinginan untuk menambahkan ilmu, untuk menambah nilai diri. Tambah nilai diri, top up diri itu dengan ilmu. Ilmu apa? Yang pertama sekali, ilmu yang penting, ilmu yang untuk mengenal Allah. Ya, ilmu agama kita. Kemudian barulah ilmu-ilmu selainnya, ilmu-ilmu dunia. Ya, artinya bila kita mencintai agama Islam ini, agama suci ini, agama yang kita anuti ini, tanda cinta kita ialah kena belajar tentang apa yang ada dalam agama kita. Kita tak boleh jahil tentang agama kita, tuan-tuan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian. Kalau kita jahil tentang agama kita, maka kita sebenarnya tidak mencintai agama kita. Mulut kita saja mengatakan aku Islam, aku suka Islam, tapi kenapa kita tidak mendalami agama kita? Tanda kita cinta, tanda kita zahirkan rasa kasih sayang pada agama kita. Kita belajar tentang apa itu Islam, apa itu agama kita. Yang agama Islam itu juga merupakan the way of life. Agama Islam itu merupakan jalan dan cara hidup. Ya, saudara sekali yang kasih sekalian. Jadi pada kali ini mari kita bincangkan satu perkara yang penting juga, yang ada juga disebut di dalam ajaran Islam, disebut oleh Allah dan Rasul, ya, dalam Al-Quran dan dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin semua kita, semua kita pernah ada ibu. Semua kita termasuk saya pernah ada ayah.
Bahkan ada di antara kita hari ini dah jadi ibu. Dan ada di antara kita hari ini dah jadi ayah. Ya. Dan bukan saja ibu, ada yang dah jadi nenek, dah jadi datuk pun. Tapi bermula kita daripada seorang anak. Kita lahir ke dunia, maka kita seorang anak. Sehinggalah menjadi ibu, menjadi nenek, menjadi ayah, menjadi datuk. Dan mungkin ada juga setengah-setengah kita, tidak semua, yang Allah mengujinya. Lahir ke dunia ini sudah tidak punya ibu dan ayah. Sebenarnya beruntunglah dia. Beruntung dia kalau tak ada ibu dan ayah. Kenapa saya kata beruntung? Kerana sedikit sebanyak tuntutan untuk dia mentaati kepada ibu dan ayah itu agak kurang. Tapi ada hadis lain Rasulullah sebut juga, kalau kita tak ada ayah, kita hendaklah mentaati ibu angkat kita, mak-mak saudara kita, ibu-ibu tiri yang memelihara kita, atau siapa saja yang menjaga kita, seperti ibu dan ayah kita. Jadi saudara-saudari yang dikasihi sekalian, kali ini saya nak bincangkan tentang kewajiban mentaati, berbakti kepada ibu dan ayah. Seperti awal-awal ayat Quran yang saya bacakan tadi, ayat Quran dalam surah Al-Isra ayat 23 dan 24 yang maksudnya, dan Tuhanmu telah perintahkan supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata, dan hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu bapakmu jika salah seorang dari keduanya atau kedua-duanya sekali sampai kepada umur tua dalam jagaan dan peliharaanmu, maka janganlah engkau berkata kepada mereka, yakni sebarang perkataan kasar, sekalipun perkataan uffin dalam Quran. Perkataan kita bahasa Melayu, itu kasar. Dan janganlah engkau menengking, menyergah, mengherdik mereka. Tetapi katakanlah kepada mereka perkataan yang mulia, yakni yang bersopan santun. Dan hendaklah engkau merendah diri kepada keduanya, kerana belas kasihan dan kasih sayangmu terhadap mereka. Dan doakanlah mereka, yakni doakan untuk mereka dengan berkata, wahai Tuhanku, cucurilah rahmat kepada mereka berdua, sebagaimana mereka telah mencurahkan kasih sayang, memelihara dan mendidikku semasa aku kecil. Itu surah Al-Isra. Perintah ini perintah wajib. Jelas Allah kata jangan derhaka kepada ibu dan ayah. Ya. Kemudian di dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebut, ya, daripada Abdullah ibnu Al-Ash radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu ketika bersabda, daripada dosa-dosa besar ialah seseorang yang memaki kedua ayah bundanya, seseorang yang memaki ibu dan bapaknya. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, adakah seseorang anak yang memaki ayah bundanya? Adakah seseorang anak yang memaki ibu bapaknya? Maka Nabi SAW menjawab, ya ada. Dia memaki ayah orang lain, kemudian dibalas semula dimaki ayahnya. Atau dia memaki ibu orang lain, kemudian dibalas dimaki ibunya. Hadis ini sahih riwayat Bukhari Muslim. Terdapat dalam kitab Riyadhus Shalihin dan juga kitab-kitab hadis yang lain. Ya. Jadi cuba lihat sih. Cuba kita renung-renung hari ini. Kita seorang anak, pernah tak kita memaki ibu ayah kita? Kalau tak pernah, alhamdulillah. Tapi kalau pernah, kita kena bertaubat. Taubat kita ialah dengan kembali memohon ampun dan maaf kepada ibu ayah kita. Tapi bagaimana tuan-tuan? Bagaimana adik kakak abang semua kalau ibu ayah kita dah meninggal dunia? Cuba kita renung-renung. Kemudian Allah SWT kata, berkatalah kepada ibu dan ayah kamu, qaulan karimah. Qaulan karimah, kata-kata yang mulia, yang sopan santun. Dan jangan berkata la taqul lahum uffin. Jangan berkata kepada mereka nantilah mak, kejaklah bak. Itu biasa. Kalau tak pun dalam hati kita. Tuan-tuan, cuba muhasabah diri, termasuk diri saya sendiri. Sebab itu saya pilih cerita ini, tajuk ini untuk renungan kita. Semoga selepas mendengar ini, kita dapat sesuatu yang bermanfaat. Kita boleh bertaubat. Kalau kita masih ada ayah dan ibu, hargailah mereka. Walau setua mana pun mereka, walau sebusuk mana pun mereka, mereka adalah tetap darah daging kita, ibu ayah kita. Mereka lah manusia yang menyebabkan kita lahir ke dunia, sehingga Allah perintahkan kita kena taat kepada mereka. Ya. Ada satu kisah. Saya nak bawa satu kisah untuk kerenungan kita, untuk kepahaman kita, supaya kita sungguh-sungguh, ya. Suatu ketika di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu, saya nak bawa, ada seorang sahabat bernama Alqamah. Ya.
Alqamah ini sahabat Rasulullah, tentulah orang saleh, tentulah amalnya banyak. Ini sahabat Rasulullah. Kan? Tetapi suatu ketika bila hampir meninggal, dia nak meninggal dunia, ya. Alqamah ini orang yang saleh, sahabat Rasulullah. Tapi tiba-tiba saat nazaknya dia tidak boleh mengucap. Dia tidak dapat mengucapkan kalimat la ilaha illallah daripada bibirnya, daripada lidahnya. Lidahnya keluh, tuan-tuan. Lidahnya tak dapat mengucap, tak dapat berkata-kata di saat nazaknya. Akhirnya apabila para sahabat yang lain sedang menyaksikan peristiwa itu, mereka susah hati. Mereka mengajarkan Alqamah, ucaplah ulimu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tapi Alqamah tidak dapat melakukannya. Akhirnya ada di antara sahabat yang kebingungan melihat cerita ini, melihat peristiwa ini. Dia pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia melaporkan, ya. Lalu dia melaporkan kepada Rasulullah SAW peristiwa ini. Lalu Rasulullah SAW berkata, panggillah ibunya, panggillah ibu Alqamah, ya. Panggil ibu Alqamah, datang dan lihatlah anaknya. Kemudian beritahu pada ibunya, andai Alqamah ada dosa-dosa, ada kesalahan kepada dia, pernah menyakitkan hatinya, ampunkanlah dan maafkanlah. Lalu ibu Alqamah kata apa? Tidak, dia tidak pernah menyakitkan hatiku. Aku dah maafkan, tak ada. Tapi walaupun ibunya berkata demikian, tuan-tuan, puan-puan, Alqamah tetap tidak dapat mengucap kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di hujung hayatnya waktu nazaknya. Akhirnya peristiwa itu berlaku, dikabarkan pada sahabat, pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat kabarkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah kali ini Rasulullah perintahkan apa? Kamu ambillah sebanyak-banyaknya kayu api. Kayu api itu kemudian bakarlah, buatlah unggun api. Kemudian ambillah jasad Alqamah dan bakarlah dia. Rasulullah perintahkan bakar Alqamah. Mendengar ini, ibu Alqamah terkejut. Lalu dia menangis. Kenapa nak bakar Alqamah? Jangan bakar Alqamah. Maka Rasulullah berkata, wahai ibu, kalau engkau tak mau dibakar Alqamah, kau ceritakanlah apa yang sebenarnya yang berlaku. Adakah dia menggores hatimu? Maafkanlah. Maka tuan-tuan yang dikasih sekalian, merenung-renung, mengingat-ingat, akhirnya ibu Alqamah teringat satu perkara yang pernah berlaku. Suatu ketika ibu Alqamah datang menziarahi Alqamah di rumahnya bersama istrinya. Ya, ketika Alqamah datang menziarahi di rumah bersama istrinya, ibu Alqamah membawa sebekas makanan ataupun lauk pauk kalau zaman kita. Ibu Alqamah berkata kepada Alqamah, aku ingin makan bersamamu. Maka dengan gembiranya Alqamah melayan ibunya sebaik mungkin. Dia melayan sepenuh adab dan sopan. Kemudian diambilnya makanan tadi, disimpan di dapur, dimaklumkan kepada istrinya. Okay. Pendek cerita, sampai masa waktu makan, isteri Alqamah pun gembira menyambut mak mentua dia. Dia memasak makanan sedap-sedap. Sampai waktu makan, dia menghidangkan makanan itu. Istrinya menghidangkan, melayan sebaik mungkin ibu mertuanya. Bersama suaminya makan Alqamah. Tapi bila hidangan semua sudah sampai, ibu Alqamah melihat makanan yang dibawa tadi tidak dihidangkan bersama oleh istrinya. Terlupa istrinya membawa makanan itu untuk dihidangkan bersama. Melihat keadaan itu, kecil hatilah ibu Alqamah. Kecil hatilah ibu Alqamah, seolah-olah tidak dihargai makanan yang dibawa itu. Itu saja peristiwanya, tuan-tuan perempuan. Dan kesalahan ini bukan kesalahan Alqamah, tapi daripada pihak istrinya. Istrinya tidak dapat menghidangkan makanan itu bersama, terlupa. Tetapi yang terasa azabnya waktu nak nazak adalah Alqamah. Mengingat kejadian itu, barulah ibu Alqamah ada. Peristiwa itulah yang diceritakan. Kemudian barulah ibu Alqamah berkata, baiklah, aku maafkan dia dan aku ridha padanya atas kesalahan yang berlaku itu. Selepas dia dimaafkan oleh ibunya, barulah Alqamah dapat mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barulah dia dapat meninggal dunia dalam keadaan beriman, membawa imannya. Tuan-tuan puan-puan, renungilah kisah ini. Ini kisah benar, berlaku di zaman Rasulullah. Ketika Rasulullah masih hidup. Cuba yang zaman kita, ya Allah. Termasuk saya yang bercakapnya. Saya pun masih ada ibu. Ayah ada tak ada, ibu masih ada. Hargailah ibu kita. Bayangkan apa yang kita waktu kita gores hati ibu kita. Sama ada kita sengaja atau tidak. Betapa yang kita sengajakan. Ya. Alqamah yang soleh, sahabat Rasulullah,
Di hujung hayatnya tak boleh mengucap. Kerana hanya perbuatan isterinya yang tersilap tidak menghidangkan makanan yang dimasak oleh ibunya untuk dimakan bersama. Agak-agak peristiwa begini berlaku tak pada kita? Atau mungkin lebih dahsyat pada ini yang kita pernah berlaku. Allah SWT kata dalam Quran, la taqul lahum uffin. Jangan kamu berkata ke ibu kita. Agak-agak selama umur kita tak boleh cakap tak? Sudahkah kita minta ampun? Sudahkah kita minta maaf? Dan sudahkah ibu kita melapaskan ampunan itu? Ataupun sekadar kita minta ampun waktu hari raya saja. Ma ampunkan dosaku, ma halalkan aku, ma ampunkan. Tidak kita sebut apa-apa salah kita. Ibu kita tidak juga begitu juga. Aku ampunkan nak, tapi tidak diperincikan. Andai dia tidak mengampunkan secara terperinci, tergores hatinya, seperti mana Ibu Alkamah tadi, bila anaknya meninggal, kita tak ada apa, aku dah ampunkan. Rupanya masih ada yang mengguris hatinya, belum dimaafkan. Maka ini akan menjadi bahana pada kita. Bukan saja di dunia, di alam barzah, bahkan di akhirat. Ya. Pernah berlaku satu ketika di zaman Nabi Allah Musa alaihissalam. Ya. Nabi Allah Musa ni nabi yang dapat mukjizat, dia dipanggil kalam Allah. Kalam Allah tu gelarannya kerana dia boleh berkata-kata langsung, direct dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi satu ketika Nabi Allah Musa bertanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, ya Tuhanku, besok di akhirat, di syurga nanti, siapakah yang akan tinggal bersamaku? Siapakah yang akan duduk berjiran denganku di syurga? Itu tanya Nabi Musa. Maka Allah SWT berfirman pada Nabi Musa, wahai Musa, kalau engkau nak tahu siapa kejiranmu nanti besok di syurga, kau pergilah ke hujung non kampung sana. Dialah seorang pemuda yang tinggal di hujung kampung sana, dialah jiranmu di syurga. Maka Nabi Musa bila mendengar itu, tanpa berlengah lagi dia pun pergi ke hujung kampung itu. Pendek cerita, dia ingin melihat siapa yang dikatakan oleh Allah SWT sebagai jirannya di syurga. Sesampainya di sana, di rumah itu dia pun bagi salam, assalamualaikum, dia pun masuk. Pemuda itu mengizinkan dia, oh wahai Nabi Allah Musa. Dia gembira sebab Nabi Allah menziarahinya. Masuklah dan silakan duduk wahai Nabi Musa, tapi bagi saya masa sebentar. Sekejap lagi saya akan melayan Tuhan. Sekarang saya sedang sibuk, tapi duduklah dulu. Lalu pemuda itu beridar setelah dibenarkan Nabi Musa duduk di dalam ruang tamu rumahnya. Dia beridar ke belakang. Lebih kurang lama juga, sekian lama dia beredar, tiba-tiba dilalu depan Nabi Musa menggendong seekor babi jantan yang besar. Dia gendong babi jantan yang besar yang masih basah, dibawa masuk ke bilik. Setelah sekian lama masuk ke bilik, tiba-tiba dia keluar pula dari bilik menggendong lagi seekor babi betina, bawa ke belakang. Rupanya dibawa ke belakang, setelah sekian lama beberapa minit kemudian baru dibawa lagi babi betina yang basah itu juga masuk ke bilik. Dan beberapa minit selesai barulah dia keluar menemui Nabi Musa. Nabi Musa keheranan melihat peristiwa itu. Allah kata, ini jiranku di syurga. Kenapa dia pegang babi? Kenapa dia sentuh babi? Agama kita, agama tauhid, haram menyentuh babi. Maka Nabi Musa tak sabar. Bila pemuda itu di hadapannya, dia pun bertanya, wahai pemuda, apa yang telah berlaku ini? Apakah yang telah saya saksikan ini? Kenapa kamu melakukan ini? Kenapa kamu memegang babi itu? Kenapa kamu menyentuhnya? Maka pemuda ini pun mengisahkan dengan Rasulullah SAW. Dengan linangan air mata dia bercerita, wahai Nabi Allah Musa, ketahuilah olehmu, 2 ekor babi yang aku gendong tadi, yang besar jantan, yang kecil sedikit betina, itu adalah kedua ibu bapaku. Babi jantan dan betina itu adalah kedua ibu bapaku. Inilah yang aku kerjakan setiap hari. Tadi aku gendong dia ke belakang, aku mandikan ayahku. Selepas itu baru aku mandikan pula ibuku. Selepas aku selesaikan, aku bagi makan semua, barulah aku bertemu dengan engkau, wahai Nabi Allah Musa. Inilah perbuatanku. Mereka telah melakukan sesuatu dosa kepada Allah sehingga Allah ubah wajah mereka, bentuk tubuh mereka menjadi seekor babi. Tetapi wahai Nabi Allah Musa, ketahuilah itu adalah dosa antara mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi aku tetap anak mereka. Aku tetap anak mereka dan aku berkewajipan mentaati dan melayani mereka. Sebab itu aku tidak mengira walaupun Allah dah ubah bentuk mereka jadi babi, aku tetap melayan mereka, kata pemuda itu. Maka barulah tersentak dan tersedar Nabi Allah Musa melihat peristiwa itu.
Patutlah, kata Nabi Allah Musa, Allah mengatakan engkau jiran aku di syurga kerana ketaatanmu kepada ibu dan ayahmu. Tuan-tuan, kisah ini, cerita ini, renunglah diri kita. Ibu ayah kita sudah berubah bentuk ke? Jadi babi ke? Tidak. Kadang-kadang ada ibu ayah kita sekadar tua saja, sekadar nyanyuk sikit saja, belum jadi babi pun. Kadang-kadang belum tua pun, masih muda pun kita tak boleh taat, kita tak boleh melayani mereka, kita tak boleh berbakti kepada mereka. Anak apa kita? Ingat, anak derhaka tidak akan mencium bau syurga. Sebab itu Allah perintahkan, la taqul lahum uffin. Dikatakan, jangan kamu berkata pun sudah dianggap derhaka kepada ibu dan ayah. Apalagi anak yang tidak pernah mendoakan ibu dan ayahnya. Ada hadis lain diberitahu, ya, kita dianggap derhaka kepada ibu dan ayah kita kalau dalam seminggu tak pernah mendoakan mereka. Tidak pernah kita membaca doa, Rabbana ighfir lana dhunubana wali wa rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sorry, saya terbaca doa-doa lain pula. Itu sekurang-kurangnya. Ataupun kita doa dalam bahasa kita, hari-hari kita doakan. Satu minggu tak doakan mak ayah kita, dianggap derhaka. Jangan ingat sekadar bercakap, tak jumpa, tak doakan. Betapa mereka yang tak pernah telefon, tak pernah datang jumpa balik mak ayah dah lama dengan 1001 alasan dunia. Ingat tuan-tuan, ibu dan ayah kita berjasa kepada kita. Ketika kita masih kecil, najis kita pun ibu dan ayah lah yang membersihkan. Ibu lah yang bersihkan najis kita, mencebokkan kita. Sekarang sanggup tak kita nak cebokkan najis ibu dan ayah kita andai mereka sudah tua dalam jagaan kita? Tadi dalam ayat Allah Subhanahu Wa Taala tadi sebut, andai mereka dah tua berduduk dalam jagaan kamu, naklah kamu berkata yang baik-baik kepada mereka. Layanlah mereka dan katakanlah, ya Allah, kasihanilah mereka seperti mana mereka mengasihani aku semasa kecil-kecil dulu. Belum, mak ayah kita belum berubah jadi babi pun. Cuma mungkin busuk sikit kerana dah nyanyuk mungkin. Tapi setengah-setengah mak ayah moden tak ada. Mereka hebat lagi. Pun kita tak boleh nak taat. Anak apa kita? Renunglah diri kita, terutama diri saya. Jangan ingat sekadar bagi duit kita dah taat. Belum. Mak ayah perlukan kasih sayang kita. Mak ayah perlukan kehadiran kita di sisinya kadang-kadang. Bukan sekadar duit kita saja. Ada orang silap, aku gaji besar, aku dah bagi dah tiap bulan, tak jumpa pun, aku dah bing in dah. Salah besar kau wahai anak. Bukan itu yang mak ayah kau perlukan sebenarnya. Memang dia perlukan duit, tapi yang dia perlukan adalah kasih sayang, perhatian seorang anak terhadapnya, seperti mana dia telah memberi perhatian sepenuhnya kepada anak itu semasa anak itu masih kecil. Dengan penuh ikhlas. Malam dia tak tidur jaga kita. Ada seekor nyamuk pun cukup lah. Bila menggigit kita, dijaga kita, ditepuk nyamuk supaya jangan gigit kita semasa kita kecil lagi. Pernah kita buat begitu sekarang? Ibu kita sedang tidur, kita jaga dia jangan sampai ada seekor nyamuk gigit dia. Tuan-tuan, doa ibu ayah kita makbul di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia kecil hati, berlakulah peristiwa yang selalu kita dengar, seperti peristiwa Malim Kundang atau peristiwa Sitanggang. Dua-dua peristiwa yang hampir sama. Malim Kundang diriwayatkan dari Indonesia, Sitanggang dari Malaysia. Tapi lebih kurang ceritanya. Anak jadi batu kerana derhaka kepada ibu dan ayah. Pernah berlaku satu ketika, seorang pemuda yang hidup di zaman Nabi Allah Ibrahim. Suatu ketika, di antara Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Sulaiman lebih kurang 200 lebih tahun. Tapi pemuda itu adalah seorang pemuda yang taat kepada ibu dan ayahnya di zaman Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Tetapi di zaman Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, Allah nak menunjukkan kisah ini. Sedang Nabi Allah Sulaiman yang ketika itu dia sebenarnya adalah Nabi yang bertaraf raja. Nabi Sulaiman ni raja. Dia memerintah manusia, memerintah alam jin, memerintah angin, memerintah hidupan-hidupan liar, binatang-binatang dan makhluk tumbuh-tumbuhan, semua di bawah pemerintahan Raja Sulaiman, Nabi Allah Sulaiman. Begitulah kehebatannya. Suatu ketika sedang dia duduk di singgah sana di istananya, ya, tiba-tiba datanglah Sayyidina Jibril alaihissalam menyampaikan perintah Allah, wahyu dari Allah kepada Nabi Allah Sulaiman. Wahai Nabi Allah Sulaiman, kata Jibril, pergilah engkau ke pantai itu. Allah memerintahkan engkau ke pantai itu, dan engkau saksikanlah di pantai itu satu keajaiban yang dianugerahkan oleh Allah. Maka mendengar itu, Raja Sulaiman, Nabi Sulaiman bergegas memerintahkan semua pengikutnya membawa dia ke pantai.
Maka pendek cerita mereka pun ke pantai. Nabi Sulaiman pergi ke pantai bersama menteri kanannya, wazirnya, iaitu Asyib, dan diiringi oleh beberapa jin-jin yang hebat-hebat di zamannya. Sampai di tepi pantai itu, Nabi Allah Sulaiman pun melihat-lihat. Raja Sulaiman melihat ke kiri, melihat ke kanan. Yang dikatakan ajaib itu tidak dilihatnya. Maka dia pun memerintahkan jin Ifrit. Waktu itu jin Ifrit pun di bawah pimpinan, di bawah bimbingan, taat, tunduk kepada Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman kata, wahai Ifrit, engkau menyelamlah ke dalam air dan ke dasarnya. Kau lihatlah kalau ada benda yang ajaib seperti yang diperintahkan oleh Allah untuk dilihat. Maka jin Ifrit tanpa berlengang ketaatannya, dia pun terjun ke laut. Terjun ke laut, agak lama juga. Tiba-tiba dia timbul semula dan berjumpa dengan Nabi Allah Sulaiman. Wahai tuanku, maafkan aku, kata jin Ifrit. Aku tidak dapat melihat apa-apa keajaiban. Sudahkah engkau terjun sampai ke dasarnya? Tidak tuanku. Kalau begitu, kata Nabi Allah Sulaiman, wahai jin Ifrit yang kedua. Panggil jin Ifrit kedua pula. Ya, kau terjunlah ke laut dan sampai ke dasarnya. Kau carilah apa-apa yang dikatakan ajaib itu oleh Allah SWT. Maka jin Ifrit menurut perintah, dia pun terjun. Sama juga. Dia pun cuba menyelam sampai ke dasar, agak lama. Kemudian dia timbul muncul semula. Kemudian dia menghadap Raja Sulaiman. Wahai tuanku, maafkan saya dah menyelam sampai ke dasar. Tak dilihat apa-apa. Adakah engkau sampai ke dasar? Kata Sulaiman. Ya tuanku, tapi saya tak melihat apa-apa. Maka kebingunganlah Nabi Allah Sulaiman. Kebingungan. Tetapi wazir yang ada di sebelahnya tadi tiba-tiba berbisik kepada Nabi Sulaiman. Wahai tuanku, bolehkah tuanku izinkan saya membantu? Maka Nabi Allah Sulaiman berkata kepada wazirnya, menteri kanannya, engkau bolehkah menyelam? Boleh tuanku, insya-Allah. Izinkan saya. Baiklah, kau menyelamlah sampai ke dasar. Maka nama wazir itu Asyib. Asyib ni, dia pun berdiri di pantai, dia pun membaca sesuatu. Setelah membaca sesuatu, dia pun terjun menyelam terus ke dasar laut. Lama juga. Dan dia melihat ada satu kubah di laut. Yang luar biasa kubah itu. Luar biasa kubah itu. Kemudian dia pun melihat kubah itu, maka diangkatlah. Dia membaca sesuatu, maka dapatlah diangkat dengan izin Allah SWT. Kubah itu diangkat dan timbul di permukaan laut di tepi pantai itu. Lihat itu, Asyib pun datang kepada Nabi Allah Sulaiman. Wahai tuanku, inilah yang tuanku maksudkan dikatakan ajaib itu. Oh iya, inikah kata Nabi Allah Sulaiman. Dilihat memang ajaib. Sebuah kubah, berbentuk kubah, ada 4 pintu, tepi keliling penjuru. Pintunya tidak ada daun pintu. Pintu yang terbuka, tapi setiap pintu dalamnya dihias dengan batu zabarjat, dihias dengan batu zamrud, dihias dengan emas, cantik dalamnya. Maka Nabi Allah Sulaiman bertanya kepada Asyib, pembantunya, wazirnya, wahai wazirku, sudahkah engkau melihat di dalamnya? Belum tuanku, kerana saya tidak berani memasuki tanpa izin tuanku, kata wazir. Baiklah, bawa aku ke sana dan kita lihat apa yang berlaku di dalamnya. Maka pendek cerita, Nabi Sulaiman pun dengan rombongannya pergi ke kubah itu. Bila pergi kubah itu, Nabi Allah Sulaiman masuk, tiba-tiba dia mendapati ada seorang pemuda sedang duduk berzikir, sedang dengan khusyuk. Terkejut Nabi Allah Sulaiman, dan tiba-tiba pemuda itu pun tak sedar. Yang kubah itu dari dalam laut, dasar laut diangkat ke atas, dia pun tak sedar. Tiba-tiba sedar, tiba ada dah di atas. Pemuda itu pun terjaga dan dia pun bertanya, siapa ketuan? Maka Nabi Allah Sulaiman berkata, akulah Sulaiman, Nabi Allah Sulaiman. Maka pemuda itu pun berkata, oh, maafkan aku kerana tak mengenal tuan. Tetapi lalu Nabi Allah Sulaiman bertanya, bagaimana engkau berada di kubah ini, kubah yang secantik ini, dan bagaimana engkau ada di dalam laut? Apakah yang telah berlaku? Pendek cerita, pemuda itu berkata, wahai tuanku, sebenarnya saya seorang anak. Saya ada seorang ayah yang lumpuh, yang tak boleh berjalan. Dan saya ada seorang ibu yang buta, yang tak boleh melihat. Tetapi saya telah berhikmat berbakti kepada mereka selama 70 tahun. Saya tidak pernah mengeluh sedikit pun. Bahkan saya gembira, saya suka, saya ikhlas membantu mereka. Saya ikhlas berbakti melayani mereka. Sampailah ke usia tua mereka. Dan dengan izin Allah, ibu saya menemui ajal lebih dulu. Tetapi ibu saya sebelum dia menemui ajalnya, dia telah berdoa kepada Allah SWT. Ya Allah, ya Tuhanku, kata doa anak ibunya, panjangkanlah umur anakku di dalam ketaatan kepadamu.
Itu lebih kurang doa ibunya. Kemudian kata pemuda tadi kepada Nabi Allah Sulaiman, kemudian ayahku pula menyusul selepas tak lama, kemudian ayahku pula menyusul. Ayah yang lumpuh. Tadi ibu yang buta meninggal dulu, lepas tu ayah yang lumpuh. Tetapi sebelum meninggal dunia, ayahku juga berdoa. Ya Allah, ya Tuhanku, kau lindungilah anakku di suatu tempat yang tidak dapat disentuh oleh syaitan, yang tidak dapat disentuh sedikit pun oleh syaitan. Lebih kurang begitu doa. Ya Allah, ya Tuhanku, lindungilah anakku di suatu tempat yang tidak dapat disentuh oleh syaitan. Maka ketika ayahku meninggal dunia, ibuku meninggal dunia, aku uruskan dengan baik. Ayahku meninggal dunia pun aku uruskan jenazahnya dengan baik. Suatu ketika aku tinggal bersendirian, ibu dan ayahku sudah pergi. Maka aku agak bebas. Aku pun berjalan di sebuah pantai. Di pantai ini, ketika aku sedang berjalan-jalan, tiba-tiba aku melihat kubah ini agak cantik di tepi pantai. Ya, kubah ini agak cantik di tepi pantai. Aku meninjau-ninjau di pintunya. Tiba-tiba aku dengar satu suara seolah-olah memanggil aku untuk masuk ke dalamnya. Aku dengan takut-takut cuba masuk ke dalamnya, tapi dalam hatiku nanti aku berkata nanti aku panggil orang kampung untuk melihatnya. Ketika aku berada dalamnya, masuk ke dalam, tiba-tiba aku rasa kubah itu bergerak, laju, terus melaju ke dasar laut. Tetapi yang mengherankan aku, kubah ini walaupun tidak berpintu, dia tidak dimasuki air. Dan cuaca di dalamnya tidak panas dan tidak sejuk, nyaman. Dan aku suka tinggal di sini. Kata pemuda itu. Kemudian Nabi Ibrahim pun berkata, sudah berapa lama kau tinggal di sini wahai pemuda? Kau hidup zaman siapa? Maka pemuda ini pun beritahu, wahai Raja Sulaiman, aku telah hidup di sini. Aku telah hidup sejak zaman Nabi Allah Ibrahim dan sehingga ke hari ini. Nabi Sulaiman pun heran, wajahmu tidak berubah. Dan aku lihat kau masih pemuda, tampan, muda belia. Tapi bayangkan daripada Nabi Musa, Nabi Ibrahim sampai kepada Nabi Sulaiman lebih kurang, kalau tak silap saya, 200 lebih tahun. Ya, ada ulama kata 2000, tapi lebih kurang macam itulah. Ya, tapi pemuda itu ceritanya tidak berubah pun. Kerana apa? Kerana maka Allah SWT pun berkata, wahai pemuda, benarlah kata Allah. Inilah yang Allah firmankan dan beritahu pada saya supaya saya melihat keajaiban, kehebatan ciptaan Allah. Rupanya inilah dia. Wahai pemuda, kata Nabi Allah Sulaiman, aku ingin memohon diri dan aku ingin bertanya pada engkau dan mempelawar engkau. Adakah engkau mau mengikuti kami kembali atau engkau mau terus duduk tinggal di sini? Maka pemuda itu berkata, wahai Nabi Allah Sulaiman, apalagi yang kau hendaki di dunia ini. Di sini aku hidup aman damai, hatiku tenang, jiwaku tenang. Aku bersama Allah Subhanahu wa taala di sini. Maka Nabi Allah Sulaiman berkata, bagaimana engkau makan di sini? Ketika aku lapar, maka akan datang seekor burung yang cantik berwarna kehijau-hijauan. Akan membawa sebuah makanan sebesar kepala. Sebuah buah sebesar kepala yang sedap sangat rasanya, yang tak pernah saya rasa di dunia. Maka itulah makanan saya setiap hari dibawa oleh burung itu. Ya Allah, tuan-tuan, ini cerita benar. Inilah tanda bila kita taat kepada ibu dan ayah kita. Di dunia lagi Allah balas. Tapi ingat, bila kita darhaka kepada ibu dan ayah kita, di dunia lagi Allah akan balas. Seperti mana kisah Setanggang, seperti mana kisah Malim Kundang, dan seperti mana kisah dulu dikisahkan ada satu tempat, kalau tak silap saya di pantai timur, seorang anak yang derhaka, ya, dia mengambil dadah. Setelah dia mengambil dadah, artinya dia ketagih. Satu ketika dia ketagih sangat nak dadah, tapi duit tak ada. Dan bila dia nak duit, dia lihat ibu dia minta duit pada ibunya. Tapi menjelang waktu dia nak minta duit, ibunya sedang bersiap memakai telkong dan ingin bersembahyang. Maka ibunya kata, aku tak ada duit nak. Aku nak duit juga mak, duit. Maka ibunya kata, tak apa, aku tak ada duit nak, tunggu aku sembahyang dulu. Maka maknya pun mula sembahyang. Ketika maknya sembahyang, waktu sujud, ya, mak tengah sujud disepaknya, matilah mak itu. Maka dia selongkarlah almari dan dia dapat duit simpanan ibu tuanya dalam almari. Ketika dia ambil itu, dia tergesa-gesa, dia tidak ikut pintu, dia tergesa-gesa keluar dari bilik mak dia terjun ikut tingkap. Apa berlaku tuan-tuan? Bila dia terjun ikut tingkap ke tanah, kakinya terus terpacak ke dalam tanah. Mula-mula sikit, mula-mula baru sekitar 2 inci kaki dia melekat.
Dia bergerak-gerak tak boleh juga. Tapi mak dia dah mati. Selepas dia sepak di tengkuk waktu setengah sujud. Tapi dia tak bergerak, kaki melekat. Akhirnya dia cuba sedaya upaya untuk lepas daripada tanah, tak boleh. Sehinggalah dia menangis. Lalu datanglah keinsafannya. "Ma, ampunkan aku, mak. Ampunkan aku, mak. Aku sudah ngelakuin sama. Tolong, mak." Tapi apa yang berlaku? Tanah itu terus menyedot. Dia terus terbenam sehinggalah ke paras pinggang, ke paras bahu, dan sehinggalah ditenggelam terus di situ. Inilah kisah anak derhaka. Tidak sempat memohon taubat. Jadi tuan-tuan perempuan, astagfirullahaladzim li wa lakum wa lisa'il muslimin wa yafuzul mustaghfirin wa ya najat ta'ibin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.